Hai pelajar, saya Cikgu Kartik, Guru Pengajian Perniagaan Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Setapak, Kuala Lumpur. Hari ini Cikgu nak bincang bahagian berkaitan dengan dokumen pengantaran yang terlibat dalam perniagaan antarabangsa, iaitu bahagian yang ketujuh. Okey, So, Cikgu akan bincang tiga dokumen iaitu Surat Pengesahan Pengantaran Laut, Surat Pengesahan Pengantaran Udara dan juga Sijil Pengesahan Tempat Asal. So, yang pertama, surat pengesahan pengantaran laut atau dikenali sebagai Bill of Lading. Okay? Atau dipanggil Bill Muatan. Okay? So, surat ni, dia menunjukkan dokumen hak milik penama. Okay? Maksudnya, tanpa dokumen ni, kamu tak boleh tuntut barang di pelabuhan. So, wajib pada dokumen ni untuk menuntut barang di pelabuhan. Okay? So, dokumen ni diperlukan bila kita hantar barang melalui kapal laut. Ataupun kita hantar barang melalui uh, kapal. Okey. Dan dia merupakan satu dokumen pengakuan penerimaan. Okey. Barang telah diterima oleh syarikat perkapalan. Okey. Dan... Dokumen ni boleh dicagarkan untuk mendapatkan pinjaman. Okey, katakan pengimpun ni ada masalah kewangan. Okey, dalam masa seminggu barang akan sampai ke pelabuhan tapi dia tak ada duit untuk bayar kepada pengeksport. Apa yang dia boleh buat ialah dia boleh cagarkan dokumen ni di bank untuk mendapatkan pinjaman atau kemudahan overdraft. Okey, dan dokumen ni juga boleh dipindah milik dengan cara endosan. Endosan maksudnya kita turunkan tanda tangan. Okey, jadi kalau kamu nampak ada lima kata kunci penting berkaitan dengan surat pengesahan pengantaran laut. Yang pertama, hak milik diantar dengan menggunakan kapal. Pengakuan penerimaan syarikat perkapalan boleh dicagarkan dan boleh dipindah milik. So, we call that surat pengesahan pengantaran laut. Ini fakta khusus ya, kena sebut dengan betul. Okay, ini contoh Uh, surat pengesahan pengantaran laut. Okey, kalau kamu nampak uh, dihantar oleh syarikat berjaya, siapa penerimanya? Okey, dihantar dari uh, pelabuhan mana sampai ke mana? Okey, kapal apa yang digunakan dan juga maklumat berkaitan dengan barang. Okey. Ini dalam bahasa Inggeris ya. Contoh dokumen surat pengesahan pengantaran laut. Okey. Okey, kita pergi kepada yang kedua iaitu surat pengesan pengantaran udara dari airway bill atau bil udara. Okey, so surat pengesan pengantaran udara ini aa, merupakan satu dokumen yang menunjukkan syarikat penerbangan ini ada menerima barang tersebut. Okey, jadi kita gunakan dokumen ini untuk mengantar barang melalui kapal terbang. Okey, dia merupakan bukti barang telah diterima oleh syarikat Per, aa, syarikat penerbangan okay? dan dia bukan dokumen hamilik oleh itu, tak boleh dipindah milik dan tidak boleh dicagarkan. Okey, dan dokumen ni dihantar bersama dengan barang. Jadi, kamu nampak ada tiga perbezaan utama, empat perbezaan utama antara pengantaran laut dengan pengantaran udara. Okey, jenis kapal, kapal laut atau kapal terbang. Yang kedua, hak milik. Kalau laut, dokumen hak milik. Udara bukan dokumen hak milik. Laut, dokumen boleh dipindah milik. Udara tak boleh dipindah milik laut boleh dicagarkan pengantaran udara ini tidak boleh dicagarkan okey itu perbezaan utama antara uh, surat pengesahan pengantaran laut dengan surat pengesahan pengantaran udara okey ini contoh surat pengesahan pengantaran udara okey yang ketiga sijil pengesahan tempat asal okey so sijil pengesahan tempat asal juga dikenali sebagai certificate of origin okey so Negara yang mengimport ni, negara pengimport, dia nak tahu barang ni asal dari mana. Okay, sebab ada kalanya barang tu akan dikenakan cukai dari negara tertentu. Okay, misalnya sekarang ni nampak perang perdagangan antara negara China dengan Amerika Syarikat. Jadi bila barang tu datang dari negara China, Amerika Syarikat akan mengenakan cukai. Jadi uh, custom negara Amerika Syarikat ni, dia nak tahu barang ni asal dari mana. Ada kalanya barang tu dihantar ke Malaysia, lepas tu dieksport ke Amerika Syarikat. Jadi Amerika Syarikat nak tahu barang ni asal dari negara mana. Okey, untuk mengenakan cukai dan sebagainya. So, sijil pengesahan tempat asal ni merupakan satu pengakuan yang ditandatangani oleh pengeksport dan disahkan oleh pegawai Jabatan Perdagangan negara pengeksport. Okey, Menunjukkan barang ni asal dari negara tersebut. Barang tu dikeluarkan dalam negara tersebut. Okey. So, dokumen ni biasanya digunakan oleh pihak customs untuk memberi tarif keistimewaan. Maksudnya mungkin dia ada potongan tarif ke potongan cukai, okey, mungkin dikecualikan cukai, mungkin dikenakan kota atau dasar lain. Okey, ini pentingnya sijil pengesahan tempat asal. Contohnya Malaysia tak ada hubungan perdagangan dengan negara Israel. Okey. So kita tak boleh import barang dari negara Israel. So bila barang tu sampai ke custom di pelabuhan, Custom akan reject barang ni sebab barang ni bukan asal dari aa, negara, bukan daripada Israel. Jadi kalau barang ni asal negara Israel, memang dia akan, aa, what do you call? Dia akan reject. Okay, itu dipanggil sijil pengesahan tempat asal. Okay, alright. So, di Malaysia ni, biasanya kalau kerajaan nak keluarkan sijil pengesahan tempat asal ni, ada dua cara utama. Satu, barang ni menggunakan 100% bahan tempatan atau dibuat di Malaysia okey atau yang kedua barang ni diproses di Malaysia. Okey dia melalui proses transformasi input proses output kan. So dia melalui proses transformasi di Malaysia. Itu syarat untuk mengeluarkan sijil pengesahan tempat asal. So dokumen ni biasa dikeluarkan oleh wakil jabatan perdagangan, wakil Kementerian Perdagangan Terbangsa MITI dan sebagainya. Okey. Ini contoh certificate of origin ataupun sijil pengesahan tempat asal. Okey, yang dikeluarkan oleh FMM iaitu uh, Persatuan atau Persekutuan Pengilang Malaysia atau Persekutuan Pengeluar Malaysia ya. Okey, contoh soalan Uraikan tiga jenis dokumen. Okey, tiga jenis dokumen pengantaran dalam perniagaan antarabangsa. Okey, jelaskan surat pengesahan tempat asal. Eh, sorry, sijil pengesahan tempat asal sebagai dokumen pengantaran dalam perniagaan antarabangsa. Empat markah bagi empat uraian jelaskan surat pengesahan pengantaran laut bukan sijil ya jelaskan surat pengesahan pengantaran laut okey dan yang keempat jelaskan surat pengesahan pengantaran udara bukan sijil ya surat pengesahan pengantaran udara okey kamu dapat empat markah just sebut saja macam soalan nombor empat ni surat dokumen surat pengesahan pengantaran udara ni digunakan untuk menghantar barang melalui kapal terbang yang kedua sebagai bukti penerimaan barang oleh syarikat penerbangan yang ketiga, tidak boleh dicagarkan. Yang keempat, dokumen ini bukan merupakan dokumen hak milik. Jadi kamu dapat empat markah. Okey. Nombor tiga, surat pengesahan pengantaran laut ialah ha, bukti penerimaan barang oleh syarikat perkapalan digunakan untuk menghantar barang melalui kapal. Yang ketiga, dokumen ini boleh dipindah milik. Okey. Dan yang keempat, dokumen ini aa, perlu ada untuk menuntut barang di pelabuhan. Jadi kamu dapat 4 markah. Okey. So itu saja untuk kali ini pelajar. Okey. Harap apa yang cikgu sampaikan ni bantu kamu. Jangan lupa like, subscribe dan juga share dengan kawan. Jika ada sebarang kemuskilan bolehlah kamu komen ya.